Tes. Hari ni kita nak review pasal DJI tello. So yang ni yang terbaru lah. Dia combo sekali dengan 3 bateri. So harga dekat Abinoman 579. Sebelum ni 400 lebih lah harga dia. So kita tengok lah. Okay. Ini dia punya drone, nama tello. So bentuk dia, kamera kat sini depan ni, tapi kamera dia boleh lurus je lah, tak boleh nak ke bawah ke atas. So ni propeller dia. So kat sini ada 3 bateri lah yang terbaru ni. Yang ni dia ada datang sekali dengan charger. So ni charger dia, boleh masuk 3 bateri. Cuma dia akan charge satu bateri tu lah. Okay, untuk operate tello ni kita kena install apps tello ni lah sendiri. Dia tak sama dengan apps untuk DJI. Sebelum ni DJI semua menggunakan macam small pocket DJI Mimo ni, and then untuk small mobile ni kita pakai DJI Go. Okay, dalam kita buka tello. So macam ni lah dia punya apps dia. So untuk connect dengan tello ni kita kena guna wifi lah untuk connect dia.